Dalam kitab Fiqhus Sirah ini, setelah dibahaskan mengenai tentang khalwah dan juga objektifnya, penulis ada meletakkan tema yang ada kaitan dengan khalwah. Yakni setelah sekian lama Nabi berkhalwah, turunlah wahyu kepada baginda Rasulullah. Dinukil oleh penulis hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada Siti Aisyah, menceritakan bagaimana wahyu itu bermula kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-ru'ya as-salihah fi an-naum. Permulaan kenabian Nabi Muhammad ini adalah dimulai dengan mimpi baik yang dilihat oleh Nabi. Nabi kerap bermimpi dengan mimpi yang baik. Tidak disenaraikan secara terperinci apakah mimpi itu yang dilihat oleh Nabi, hanya diberitahukan mimpi yang baik. Dan kita perlu sedar dan kita tahu kalau mimpi ini adalah bahagian daripada cabang-cabangnya wahyu. Baginda Rasulullah bersabda, wahyu ini ada mempunyai lebih daripada 40 cabang. Salah satu cabang wahyu adalah mimpi yang baik. Nabi juga bersabda, wahyu kepada Nabi ini terputus dengan berakhirnya kenabian dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani selepas Nabi tak ada lagi wahyu kepada para nabi. Yang ada adalah al-mubasysyirat. Apakah al-mubasysyirat? Mimpi yang baik, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan cabang wahyu. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam An-Nawawi ada menukilkan satu hadis. Yani kalau seorang bermimpi dengan mimpi yang baik, maka hendaklah dia bersyukur kepada Allah dan juga menceritakan kepada orang yang yang baik, orang yang rapat, orang yang kenal, dan juga mengharapkan dengan harapan yang baik melalui mimpi yang baik. Karena mimpi yang baik pasti akan mendatangkan kebaikan dari Allah. Apa bentuk kebaikannya? Allahu a'lam. Tapi mimpi yang baik pertanda kebaikan. Yang mustahak pada mimpi ini, jangan cerita di Facebook. Disebabkan oleh kerana tak semua orang yang membaca di Facebook itu akan memahami seperti yang kita inginkan. Jadi cerita kepada orang yang kita kenal, yang kita percaya. Untuk apa kita cerita mimpi yang baik ini kepada orang? Untuk mendapatkan doa daripada orang tu. Karena kalau ada orang bermimpi dengan mimpi yang baik, yang mendengar mimpi itu doakan, semoga kebaikan kamu dapat. Khairan tara, khairan yakun. Mimpi baik kamu lihat, kebaikan pun akan berlaku kepada kamu. Ada tujuan daripada menceritakan mimpi, dan juga bahagian daripada wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kalau dapat nikmat daripada Allah, kongsi kepada orang lain. Tapi pastinya di sini adalah kepada orang yang boleh untuk mendengar dan mendoakan kepada mimpi yang kita lihat. Dengan syarat juga yang bercerita mimpi jangan takabur, jangan riak. Kalau dia akan cerita mimpi akan menyebabkan dirinya takabur, jangan cerita, simpan saja di dalam. Yang penting kebaikan akan didapat olehnya. Dan janganlah karena perkara yang sunnah, yaitu menceritakan mimpi, akan akan terjejas dengan riak. Riak hukumnya haram. Menceritakan mimpi hukumnya sunnah. Kalau cerita mimpi hukumnya sunnah, tapi nak cerita dengan riak, janganlah. Untuk apa buat benda yang sunnah dia undang yang haram? Dan dalam hal ini kalaupun akan menceritakan, biarlah dengan cerita tanpa riak, supaya terselamat daripada riak. Zaman kita sekarang macam-macam ya kan. Dia kalau mimpi dia masuk TikTok. Tahu TikTok? Orang pun kata TikTok, Allahu a'lam. Masuk dalam TikTok, dia cerita pasal mimpi, dia viralkan kepada semua orang. Akhirnya orang yang yang komen hentam dia, maki dia macam-macam kan. Akhirnya dia pun jadi undang dosa orang.
Mungkin yang dilihat oleh dia benda yang betul, tapi cara penyampaiannya tak kena tempat, akhirnya dia jadi sebab orang berbuat dosa. Bukan aku punya salah, dia punya pasal. Siapa suruh maki aku? Tak boleh cakap macam tu. Jangan mengundang hal yang memudaratkan atau merugikan harta kepada orang lain. Dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Menolak perkara buruk itu datang lebih diutamakan berbandingkan melakukan kebaikan. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaqis subhi. Baginda tidak bermimpi, melainkan mimpi itu clear, macam jelasnya waktu pagi. Ini keadaan Nabi sebelum diangkat menjadi Nabi. Thumma hubbiba ilaihi al-khala'. Kemudian dipersenangkan Nabi ini untuk berkhalwah. Fakana yakhlu bighari hira'in فيتحنث فيه الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها. Ini masalah khalwah sudah kita bahaskan pada pertemuan yang lalu. Jadi sebelum diangkat menjadi Nabi, Nabi ini kerap mimpi dengan mimpi yang baik. Kemudian Nabi dipersenangkan untuk berkhalwah. Ini kita dah bahas. Hatta ja'ahu al-haq wa huwa fi ghari Hira, sehingga tiba waktu turunnya kebenaran yaitu wahyu sementara Nabi berada di gua Hira. Yang naik gua Hira itu sampai ke tinggi atas, kalau berdiri di atas kita hanya boleh nampak kepada Ka'bah. Apatah lagi pada waktu itu sebelum adanya bangunan, sebelum adanya apa lagi clear. Dan setiap hari Nabi memandang Ka'bah daripada gua Hira. Memandang Ka'bah daripada gua Hira. Faja'ahu al-malak faqala lahu iqra. Datang malaikat yaitu malaikat Jibril dan mengatakan kepada baginda Rasulullah iqra. Malaikat ini adalah makhluk yang dicipta oleh Allah daripada an-nur, daripada cahaya. Adapun jin makhluk yang dicipta oleh Allah daripada api. Kedua-duanya memiliki keluarbiasaan pada kekuatannya yang tak dimiliki oleh manusia. Karena manusia asal usul ciptaannya daripada tanah bercampur dengan air. Namun kedudukan yang Allah beri kepada manusia lebih daripada kedudukan jin dan juga makhluk yang lain, hatta sebahagian daripada malaikat. Jibril alaihissalam membawa sebagai malaikat yang diamanahkan menjaga wahyu, datang membawa Al-Quran kepada Rasulullah dan mengatakan kepada Rasulullah, bacalah. Maka Nabi bersabda, ma'ana biqari, saya tak pandai membaca. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada keadaan beliau tidak membaca dan tidak menulis adalah satu keajaiban. Berbeza dengan manusia lain yang kalau tak membaca dan menulis adalah sifat kekurangan. Disebabkan oleh kerana pada waktu itu orang yang pandai membaca dan menulis akan dilihat sebagai seorang yang pandai. Dan kalau orang dilihat pandai dengan bacaan dan tulisan, apa kepandaiannya itu hasil daripada tulisannya dan bacaannya. Tetapi Nabi tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis untuk tidak ada tuhmahan bahwasanya agama yang dibawa oleh Nabi hasil daripada bacaan Nabi, hasil daripada kajian Nabi. Ini untuk menjaga kemurnian agama supaya tidak ada tuhmahan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk menafikan bahwasanya agama itu bukan buah fikiran baginda Rasulullah, tetapi ini wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi mengatakan ma'ana biqari. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu biyaminika idzal lartabal mubtilun. Engkau tidak pandai membaca, wahai Rasulullah Muhammad, tidak pandai menulis. Kalau engkau pandai membaca dan menulis, orang akan meragui ajaran yang engkau bawa, karena akan dianggap hasil buah fikiran baginda Rasulullah, hasil daripada bacaannya. Ketika disuruh membaca, Nabi mengatakan, aku tak pandai membaca. Fa akhadhani faghattani. Maka Jibril mengambil aku dan memeluk aku, hatta balagha minni al-jahdu,
sehingga sampai kepada peringkat al-jahdu ini, kepada peringkat keadaan kekuatan Nabi itu sudah tidak lagi ada, yakni dipeluk dengan pelukan yang kuat oleh Jibril. Apa hikmah di sebalik semua itu? Baginda Rasulullah melihat Jibril dengan bentuk yang sebenar, yaitu Jibril ini ada 600 sayap. Satu sayap ini seluas bumi lebih kurang. Allah berfirman dalam Al-Quran, ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Allah itu menciptakan malaikat dengan adanya sayap 2, 3 dan juga 4. Ada yang lebih daripada itu. Sayap malaikat luar biasa. Ketika makhluk manusia ini melihat keluarbiasaan makhluk yang seperti itu, manusia ini kan terhad pada pandangannya, pada pendengarannya, pada kekuatan tubuh badannya. Bukankah manusia kalau mendengar sesuatu suara yang keras dia boleh pengsan? Apa sebabnya? Ketidakupayaan pendengaran untuk mendengar. Bukankah manusia bila melihat cahaya yang begitu kuat, kalau tengok petir tu kan ya, mata tu akan macam dah akan tergerak dengan sendirinya sebab kita tak mampu melihat cahaya itu sendiri. Bila melihat orang, kalau melihat jin, pernah tengok jin? Pernah tengok jin. Bagaimana bentuk jin itu? Kita tak boleh nak katakan jin ini memang teruk bentuknya. Ya kita nampak teruk, bagi mereka handsome. Yang diciptakan oleh Allah mesti ada hikmahnya. Jadi kita melihat macam jin menakutkan dan seterusnya, ya mungkin bagi kita, pasal kita tak terbiasa tengok seperti itu. Tapi bagi jin-jin yang lain mungkin dia handsome luar biasa, yang lainnya pun cantik juga macam kita dalam kehidupan antara manusia. Tapi kerana mata tak terbiasa melihat hal yang gaib seperti itu, boleh terjejas, boleh tubuh badan itu tak dapat mengawal, tak dapat dikawal. Baginda Rasulullah melihat Jibril dengan bentuk yang sebenarnya, ya. Dan keupayaan Nabi itu untuk melihat kepada Jibril berdasarkan dengan beberapa persiapan yang sudah dipersiapkan oleh Allah. Pembahasan kita awal ingat dulu masa Nabi dibelah dada, salah satu tujuannya untuk mampu berhadapan dengan malaikat. Dibelah dada dalam beberapa riwayat lebih daripada sekali baginda Rasulullah, untuk diberi kemampuan dalam peristiwa Isra dan Mi'raj untuk naik ke atas menembusi atas ini kan. Di atas yang ruangan hampa udara, tak ada oksigen di situ. Ialah boleh orang kata yang memperjalankan Allah segalanya boleh dimudahkan. Ya memang betul boleh jadi seperti itu. Tetapi langkah-langkah yang dipersiapkan untuk Nabi dibelah dadanya untuk berhadapan dengan situasi yang amat luar biasa di luar jangkauan manusia. Ketika dipeluk oleh Jibril adalah semata-mata untuk memberitahukan kepada Nabi, ini bukan mimpi. Apa yang kamu tengok adalah real, nyata. Ini adalah hakikat, bukan satu khayalan. Karena sebahagian orang di zaman kita pun ramai juga tahu itu penyakit namanya ilusinasi. Orang kadang-kadang ada suara di telinganya padahal tak ada. Ada orang suruh dia buat ini, buat itu, padahal dia tak ada. Yang ada suara tu dia je yang bersuara untuk didengar oleh dirinya sendiri. Tapi nak kata ditipu, atau dia yang tertipu, atau yang tak sedar, seakan-akan ada makhluk lain bercakap. Ya kan? Kadang-kadang orang pergi ziarah kubur. Mak aku bercakap lah dengan aku daripada kubur, macam itulah. Yang bercakap mungkin dia create sandiwara dalam otaknya. Dalam sandiwara tu ada lakonan mak dia dan dia, so dia bercakap. Itu dijadikan satu hakikat, mak aku bercakap. Hal seperti ini banyak berlaku kepada orang, ya kan? Kadang-kadang baru-baru ini pun ada orang pergi ziarah satu tempat dekat
Madinah tu daripada kerana aku bercakap dengan berziarah kubur, orang kubur tu datang bercakap dengan aku, ahlan wa sahlan, kata bercakap macam-macam lah, macam sandiwara macam tu. Hal seperti ini kadang-kadang boleh berlaku dengan khayalan yang ada pada seseorang, terkadang tertipu dengan dengan dirinya sendiri. Bukan bermakna berkomunikasi dengan makhluk yang gaib itu tidak wujud. Tidak begitu, ya. Berkomunikasi dengan jin ada, berkomunikasi dengan malaikat ada, berkomunikasi dengan orang yang sudah meninggal dunia pun ada. Berkomunikasi dengan jin, kita dalam Quran communicate antara jin dengan jin diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran. Komunikasi dengan malaikat, dalam hadis ini pun ada Nabi berkomunikasi dengan malaikat. Berkomunikasi dengan orang mati, ketika Nabi pergi Isra dan Mi'raj, Nabi jumpa dengan siapa? Dengan orang mati semua. Jumpa dengan Nabi Musa, ya kan? Kan dalam Sahih Bukhari, Muhammad, kau minta keringanan kepada Tuhan, 5 waktu tak sanggup umatmu nak buat, minta keringanan sampai jadi 5. Siapa yang suruh? Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa dah mati. Jumpa dengan Nabi Ibrahim, katanya beritahu kepada umatmu itu surga ini petanahnya subur, perbanyaklah dia berzikir, mengatakan dengan Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Nabi Ibrahim sudah wafat. Ja'far bin Abi Talib dalam peperangan Mu'tah. Mu'tah itu dekat Jordan. Ja'far dibunuh syahid di Jordan. Masa gugur di Jordan, tangannya yang terputus karena mempertahankan bendera digantikan sayap. Dia terbang daripada Jordan bersama dengan malaikat, pergi ke Madinah, jumpa dengan Nabi. Assalamualaikum Rasulullah. Dia ucap salam kepada Nabi. Kata Nabi, waalaikumsalam ya Ja'far. Cakap dengan siapa Nabi? Dengan orang yang sudah syahid, yang sudah gugur? Ya, terkadang ada yang seperti itu. Bila dalam nas-nas yang sudah dinyatakan, yang saya jelaskan sebentar tadi, ianya adalah satu perkara yang terlalu teramat luar biasa bagi orang-orang tertentu. Faham tu? Oleh kerana ilusinasi pada zaman itu pun juga ada, dan tuduh kepada Nabi dengan wahyu yang dibawa itu hasil daripada khayalan Nabi, dan itu mungkin dengan makhluk yang Nabi berkomunikasi dengan makhluk lain. Tidak mensabitkan kalau itu adalah wahyu dari Allah, sebab mereka tidak beriman kepada luar biasa, dipeluk oleh Jibril semata-mata untuk memastikan kalau ini adalah real, nyata, hakiki dan bukan satu khayalan. Maka diperintahkan oleh Jibril membaca sampai 2-3 kali, barulah dibacakan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Selesai daripada ayat itu, turun kepada baginda Rasulullah, Nabi dalam keadaan gemetar dan kembali kepada Siti Khadijah dalam keadaan menggigil. Kemudian zammiluni, selimutkan aku, kata Nabi. Diselimuti oleh Siti Khadijah, ditenangkan oleh Siti Khadijah, dan diceritakan oleh Nabi apa yang berlaku pada saat di Gua Hira. Ya salam. Jadi orang yang pertama yang hangat menerima wahyu setelah Nabi adalah Siti Khadijah, bukan orang lain. Pertama mendengar apa yang diwahyukan oleh Allah kepada Nabi setelah Nabi mendengarnya adalah Siti Khadijah. Sampai di rumah ketika mengatakan selimutkan aku, Nabi cerita kepada Siti Khadijah, tadi datang begini, ceritalah apa yang berlalu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Siti Khadijah mengatakan, engkau jangan risau, Allah tidak akan mungkin merendahkan dan menghinakan engkau. Engkau suka tolong orang, engkau suka bantu orang, engkau selalu layan orang, tetamu datang kau layan, orang susah engkau tolong. Tak mungkin benda tak baik yang berlaku kepada engkau. Tapi jom kita pergi jumpa dengan anak bapa saudara aku Waraqah ibn Naufal untuk menanyakan apa yang sedang berlaku.
dialog antara baginda Rasulullah dengan Waraqah ibn Naufal akan diteruskan pada minggu hadapan. Waktu dah 11:30 sekarang. Ada beberapa hikmah yang perlu kita ambil daripada yang berlaku antara Nabi dengan Siti Khadijah dan yang berlaku antara Nabi dengan Waraqah ibn Naufal. Saya tidak dapat jelaskan dalam masa yang singkat supaya manfaat dan iktibar dapat dikupas secara terperinci. Maka kita perlukan pertemuan yang akan datang insya Allah.